Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baik, ini adalah video untuk menggantikan usrah kita pada pagi Jumaat 17 hari bulan Jun. Yang mana tajuk yang diberikan kepada kita untuk minggu ini adalah Ya Rasulullah, ku tagih syafaatmu. Jadi kita akan go through lah tajuk ni. Jadi first kali kita kena faham tajuk tu dulu. Ya Rasulullah maksud dia wahai Rasulullah, kan? Kita minta lah, Ya Rasulullah, ku tagih syafaatmu. Baik. Jadi kataan yang kita mungkin confuse sikit dekat sini adalah syafaat. Jadi kita nak kena clear lah apa itu syafaat. Ku tagih syafaatmu. Jadi syafaat di dalam bahasa Arab adalah membawa makna at-tawassut lil ghairi li jalbi manfaatin atau li daf'i madarrah. Campur tangan orang lain untuk kita dapatkan sesuatu manfaat atau menolak sesuatu mudarat. Okey, jadi istilah yang mungkin kita pernah sebut dulu, syafaat maksud dia untuk senang cerita adalah kabel lah, kabel. Jadi let's say kita perlukan sesuatu benda, kita sendiri pergi, kita tak dapat. Jadi kita pakai orang lain untuk bagi kita boleh dapat juga. Okey, kabel. Itu maksud dia. Alright. Jadi apa maksud syafaat? Ku tagih syafaatmu Rasulullah ni. Syafaat yang dimaksudkan mungkinlah dimaksudkan dalam tajuk ni sebab syafaat itu terbahagi, ada syafaat di dunia dan ada juga syafaat di akhirat. Okey, jadi yang kita minta kepada Rasulullah ni syafaat apa? Syafaat, kalau ikut tajuk ni lah, maksud dia macam syafaat di akhirat lah, syafaat di akhirat. Okey, jadi kita nak kena clear satu benda. Tuan-tuan, saya nak clear. Sebenarnya saya nak kritik juga tajuk ni sebab saya baru perasan tajuk ni. Jadi tajuk ni, Ya Rasulullah, ku tagih syafaatmu, macam kita minta kepada Rasulullah. Sedangkan tuan-tuan, syafaat sebenarnya bukan milik sesiapa. Tidak lain syafaat hanya senya syafaat itu milik Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Az-Zumar, qul lillahi asy-syafa'atu jami'a. Qul lillahi asy-syafa'atu jami'a. Katakanlah milik Allah syafaat semuanya. Apa jenis syafaat pun pada hari kiamat esok milik Allah Subhanahu wa taala seluruhnya. Jadi tidak ada milik sesiapa pun. Dan kita juga selalu baca ada dalam surah ataupun ayat kursi kita baca, kan? Man dzallazi yashfa'u 'indahu illa biiznih. Siapakah yang dapat memberi syafaat illa biiznih, kecuali di sisinya, kecuali dengan izinnya. Yakni syafaat itu kita jangan minta dengan orang bawah. Orang bawah itu mungkin buat kerja saja, tapi milik itu siapa? Milik itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi syafaat kalau nak ikutnya macam salah tajuk ni. Sebab yang kita sepatutnya syafaat ni kita minta daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu para ulama bagaimana mereka menggariskan macam mana kita nak minta syafaat ini. Syafaat ini kita minta sepatutnya dengan cara kita minta kepada Allah. Allahumma, kita doa, Allahumma syafi' fiyya nabiyyaka. Ya Allah, berilah syafaat kepada aku melalui nabi engkau. Berilah kabel waktunya. Jadi kita cakap tadi, maksud dia adalah untuk kita dapatkan sesuatu manfaat ataupun menolak sesuatu mudarat. Jadi di akhirat esok kita mungkin memerlukan syafaat, bantuan, tapi kita nak minta, jangan minta dengan orang yang orang tertentu, tetapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun kita boleh juga doa dengan bentuk Allahumma inni as'aluka syafa'ata nabiyika. Ya Allah, aku minta kepada engkau syafaat nabi engkau. Jadi kita bukan minta daripada Rasulullah. Jadi Allah Ta'ala alam lah. Ada sebahagian kumpulan juga yang suka sangat minta syafaat ni daripada Nabi, kan? Jadi kalau ikut pemahaman saya lah, maknanya tak boleh minta dengan Nabi. Jadi kalau kita dengar pun, kita mungkin biasa dengar lagu-lagu yang minta qasidah lah, bukan lagu kan, qasidah-qasidah yang minta isfa' lana ya Rasulullah, isfa' lana Rasulullah, syafaatlah kami. Dan jadi kalau ikut agama mungkin tak betul lah. Minta hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey.
Okey, sebab apa tuan-tuan orang-orang kafir juga mereka juga memahami konsep syafaat ini. Orang-orang kafir seperti mana yang diceritakan di dalam Al-Quran, mereka mereka nak selamat daripada seksaan Allah. Mereka kenal Allah, musyrikin Mekah kenal Allah SWT, tapi mereka macam mana mereka nak lepas daripada azab Allah esok, ataupun nak selamat daripada azab Allah, mereka menyembah selain daripada Allah dengan harapan orang itu boleh menjadi pembantu dia esok, kabel dia esok. Allah SWT cerita di dalam surah Yunus, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i syufa'auna 'indallahi. Mereka menyembah sesuatu yang tidak boleh memberi manfaat pun, ataupun mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak boleh memberi mudarat dan apa yang tidak boleh memberi manfaat. Lalu mereka katakan inilah pembantu syufa'a. Syufa'a maknanya orang-orang yang akan memberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Sebab tu Allah SWT claim syafaat milik dia. Jadi kita jangan angkat mana-mana orang dengan harapan dia esok boleh bantu kita. Dan tuan-tuan, ajaran sesat banyak antaranya menggunakan syafaat ini. Ajaran sesat lah. Esok dia orang kata nanti kalau kita masuk kumpulan-kumpulan tertentu, nanti guru kita akan tolong kita jawab dengan Allah Ta'ala. Malaikat tanya, guru kita tolong jawab. Jadi yang tu semua tidak benar lah tuan-tuan. Jadi syafaat ini bukan kata guru. Rasulullah pun hanya memberi syafaat kepada kita dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, jadi saya minta untuk kita clear lah tentang syafaat ni. Saya rasa mungkin ada sebahagian golongan agama pun tak setuju dengan saya tentang benda ni, kan? Tapi inilah pendirian dia. Sebab kita ada maksudnya, kita melalui kita punya pembacaan, kita rasa benda ni tidak betul lah. Tidak betul. Baik, tuan-tuan, now kita go kepada maknanya jenis-jenis syafaat. Okey, siapa yang boleh memberi syafaat kepada kita pada hari kiamat esok, ataupun hari kebangkitan esok? Siapa yang boleh memberi syafaat? Okey, dalam hadis ada cerita tentang malaikat boleh memberi syafaat. Boleh memberi syafaat dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi malaikat ada memberi syafaat. Siapa lagi? Nabi-nabi yang lain juga ada memberi syafaat. Dan juga orang mukmin itu sendiri, orang mukmin yang baik, yang beriman dengan Allah SWT, kalau kita baik dengan dia, dia kenal kita, dia juga esok boleh memberi syafaat kepada kita. Dalam hadis diriwayatkan oleh al-Imam Muslim daripada Abi Sa'id Al-Khudri, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah azza wa jalla. Bukan yang ni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita tentang orang-orang mukmin yang lepas daripada neraka. Jadi lepas mizan, lepas ditimbang amalan, ada golongan yang lepas daripada azab neraka. Jadi bila lepas daripada azab neraka, mereka akan masuk ke dalam syurga. Okey, apabila mereka masuk ke dalam mereka dah ready untuk masuk dalam syurga, wa idza ra'aw annahum qad najaw fi ikhwanihim, apabila mereka melihat sesungguhnya mereka telah selamat fi ikhwanihim wa yaquluna rabbana ikhwanuna, lalu mereka ini akan katakan kepada Allah Azza wa Jalla, orang-orang yang selamat ni tadi, dia akan kata, rabbana, wahai Tuhan kami, ikhwanuna, saudara-saudara kami. Saudara, maksudnya saudara ni maknanya saudara Islam dia, kawan dia, kan. Jadi kawan-kawan kami ni macam mana ya Rabb? Ya Allah, macam mana dengan kawan kami? Kanu yusalluna ma'ana, mereka ini bersolat bersama-sama kami, berpuasa bersama-sama kami, wa ya'maluna ma'ana, mereka ini bekerja dengan kami. Fa yaqulullahu ta'ala, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala berkata ataupun berfirman pada hari kiamat esoklah, idhabu faman wajadtum fi qalbihi mithqala dinarin min imanin fa akhrijuhu. Okey, lalu Allah Ta'ala bagi
syafaat kan. Allah Ta'ala kata kepada orang-orang yang selamat daripada azab neraka ni tadi, okey, pergi siapa yang engkau dapati pada jantung dia itu ada misqala dinarin, yang ini ada seberat dinar daripada iman. Ada besar, berat mana satu dinar kan, mungkin duit mata wang dulu macam dinar emas lah kan, ada berat tu je, fa akhrijuhu, keluarkan dia daripada neraka. Yang tu maksudnya orang-orang mukmin juga boleh memberi syafaat kepada orang mukmin yang lain, orang Islam yang lain. Demikian ada beberapa golongan yang boleh memberi syafaat. Tetapi syafaat yang paling banyak yang boleh memberi syafaat, satu manusia yang boleh memberi syafaat yang begitu banyak adalah Nabi SAW lah, yang itu tidak dinafikan. Apa antara syafaat-syafaat yang boleh Rasulullah SAW beri kepada kita? Antaranya adalah syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi dukhulil mu'minin al-jannah. Rasulullah SAW boleh memberi syafaat kepada orang-orang mukmin untuk masuk ke dalam syurga. Jadi mungkin orang mukmin itu mungkin ditimbang-timbang dia ni tak lepas masuk syurga ni, mungkin kena masuk neraka dulu, tapi dengan syafaat Rasulullah SAW dia masuk campur lah kan, masuk campur. Ya Allah, diminta kepada Allah, lalu kita pun lepas boleh masuk terus di dalam syurga. Yang tu yang pertama. Yang kedua adalah syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi liaqwamin tasawut hasanatihim wa sayyiatihim ayyadkhulul jannah. Kepada golongan yang timbangan berat kebaikannya dan buruknya sama berat. Timbang-timbang sama, ngam-ngam. Jadi macam mana nak buat ni? Kan? Macam mana nak buat ni? Dah habis timbang semua, sama berat. Jadi Rasulullah akan memberi syafaat. Kalau orang tu layak lah. Untuk tarik orang ni masuk juga ke dalam syurga. Yang ni adalah mungkin ringkasan daripada hadis-hadis lah susunannya. Nombor 3, syafaat Rasulullah SAW untuk liaqwamin min ahli jannah. Rasulullah juga boleh memberi syafaat kepada orang yang dah masuk dalam syurga pun. Apa syafaat yang boleh diberi? Untuk angkat lagi level syurganya. Jadi level-level syurga itu banyak. Jadi banyaklah, maknanya antara riwayat level syurga itu sebanyak mana ayat yang ada dalam Al-Quran. Sebab tu ada sebahagian hadis, kedudukan seseorang itu berdasarkan ayat yang terakhir dia baca dalam Al-Quran. Di level dia mungkin yang tu. Jadi Rasulullah boleh memberi syafaat, mungkin lebih lagi lah, yang tu sebahagian daripada cerita hadis. Jadi Rasulullah SAW boleh beri syafaat orang penduduk ahli syurga, naikkan lagi maqam dia. Okey, seterusnya syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi ikhrajil usati minal muwahhidina minan nari, iaitu Rasulullah SAW boleh bantu mengeluarkan pembuat-pembuat maksiat, tetapi pembuat maksiat ini mestilah dengan syarat ada tauhid, yakni dia buat dosa tapi dia ni orang Islam, orang yang beriman lah. Dia beriman kepada Allah tapi dia suka juga buat maksiat. Jadi Rasulullah juga boleh bantu orang macam ni. Dan yang keenam, meringankan. Okey, antara syafaat Rasulullah juga dia salah menjadi syafaat kepada pakciknya Abu Talib. Fayakunu fi qalilin minan nari taghli minha wa dimagh. Okey, azab itu dikurangkan sedikit kepada bapaknya Abu Talib. Abu Talib kita tahu, menurut ahli sunnah Abu Talib tak masuk syurga lah, dia masuk neraka lah. Tapi Syiah kata Abu Talib masuk dalam syurga. Syiah. Jadi pendapat ni ditolak lah. Maknanya Abu Talib memang masuk dalam neraka. Tapi dikurangkan azab disebabkan campur tangan Nabi, syafaat Nabi SAW. Okey. Syafaat yang ketujuh adalah syafaat bagi kaum-kaum yang bertauhid, iaitu mengesahkan Allah SWT di kalangan pembuat-pembuat maksiat yang memang dah istaujabu dukhulan nar. Maknanya mereka ini dah memang confirm masuk neraka. Lalu Rasulullah SAW boleh juga memberi syafaat kepada mereka untuk supaya mereka ini tidak masuk ke dalam neraka. Alright. Okey. Dan yang ke-8, syafaat Rasulullah SAW kepada golongan-golongan yang akan masuk syurga tanpa hisab. Ada juga
beberapa orang yang Nabi SAW bagi tahu masuk syurga tanpa hisab, antaranya Unkashah. Unkashah, ketika Rasulullah SAW cerita 70,000 orang akan masuk ke dalam syurga tanpa hisab. Lalu Unkashah bangkit, ya Rasulullah ud'uli an akuna minhum, ya Rasulullah doakanlah untuk aku supaya aku jadi di kalangan 70,000 itu. Lalu Rasulullah SAW kata anta minhum, engkau di kalangan mereka. Itu juga termasuk di dalam syafaat, bantuan Nabi dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, yang tu antara bentuk-bentuk syafaat lah, tuan-tuan. Jadi now kita pergi kepada last point, iaitu how do we get the syafa'ah. Macam mana kita nak dapat syafaat-syafaat ini? Sama ada syafaat Rasulullah ke syafaat apa-apa syafaat lah. Kita tu macam mana kita nak dapatkan syafaat? Okey, yang pertama sekali apa yang boleh kita buat adalah dengan nombor satu, tilawatul Quran, iaitu membaca Al-Quran. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bila sebut hadis Muslim, Bukhari, maksudnya hadis itu sahih lah, tuan-tuan, bukan hadis dhaif. Hadis yang sahih, Nabi SAW sebut iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat, syafi'an, iaitu sebagai kerana sesungguhnya Al-Quran itu akan datang pada hari kiamat sebagai pembantu kepada sahabat-sahabatnya. Jadi pertama sekali bagaimana untuk mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah mendapat syafaat pada hari kiamat, salah satunya adalah dengan membaca Al-Quran. Yang kedua adalah dengan as-siyam, iaitu berpuasa. As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yauma lil 'abdi. Jadi puasa dan juga Al-Quran, yang ni juga pernah kita sebutkan. Siyam dan Al-Quran akan memberi syafaat kepada hamba. Lalu ketika mana dia nak memberi syafaat pada hari kiamat esok, yaqulus siyam, puasa akan berkata, Nabi cerita ni, puasa tu akan berkata, tak tahulah bentuk macam mana datang kepada kita tu, dia akan bela kita di hadapan Allah Ta'ala. Dia akan kata, ya ay Rabb, wahai Tuhan, inni mana'tuhu at-ta'ama, sesungguhnya aku ini melarang dirinya daripada makan. Aku ni telah menghalang dia daripada makan. Wasyahawati bin nahar, dan membuat syahwat, melakukan benda-benda yang bersyahwat pada siang hari. Fasyafi'ni fihi, berikanlah aku itu syafaat untuk dia. Lalu Al-Quran pun datang. Al-Quran pun backup lagi kita kalau kita ini orang berpuasa, betul baca Quran pula kan. Quran pun datang. Mana'tuhun nauma bil laili fasyafi'ni fihi fayashfa'ani. Aku telah menghalang, Quran pun beritahu, aku telah menghalang dia daripada tidur pada malam. Siang tak makan, malam tak tidur, sebab nak baca Al-Quran. Fasyafi'ni fihi, lalu berilah syafaat kepada aku untuk dia. Fayashfa'ani, lalu kedua-duanya bantu, ataupun memberi syafaat kepada si yang suka berpuasa dan membaca Al-Quran itu tadi. Okey, antara nombor 3, tadi apa tadi? Baca Al-Quran, kedua puasa, apa lagi? Salat jenazah ke atas mayat. Yang ini menarik juga. Salat jenazah juga dengan sejumlah bilangan ataupun berapa orang yang ikhlas salat jenazah untuk kita, yang tu juga boleh membantu kita pada hari kiamat. Dalam hadis yang diriwayatkan Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min mayyitin tusalli alaihi ummatun minal muslimina yablughuna mi'atun kulluhum yashfa'una lahu illa syufi'u fihi. Tidak ada seorang mayat pun yang disolatkan tusalla alaihi, yang disolatkan ke atasnya di kalangan orang-orang Islam, tusalli alaihi, yang orang-orang Islam solatkan ke atasnya, yang sampai bilangan 100. Dan kalau semua itu minta, kulluhum yashfa'una lahu, kalau semua orang itu minta dia itu diberi syafaat, illa syufi'u fihi, kecuali dia itu nanti akan diberi syafaat. Kalau semua itu yang datang solat kepada kita ikhlas, dan ya Allah bantulah dia, kesian kat dia, dia akan dibantu oleh. Itu penting juga orang-orang salat jenazah ni ikhlas, tuan-tuan. Sebab kadang-kadang ada orang yang salat tak ikhlas,
kan. Dia tunggu sebab dulu ada budaya bagi duit, kan. Jadi kita datang sembahyang tu sebab nak duit, kan dulu. Kadang-kadang habis jenazah tu kat pintu ada orang tunggu bagi RM10, RM10. Jadi orang datang tu, berapa ringgit lah hari ni dapat, kan. Jadi tu yang orang panggil satu takbir, solat jenazah 4 kali takbir, kan. Allahu Akbar, kan. Satu takbir RM2.5. 4 kali takbir RM10. Jadi yang tu yang jadi. Jadi tak ikhlas lah, tak bersungguh lah orang tu berdoa untuk kita. Sebab kadang-kadang dia datang hanya nak duit. Dah dapat duit kan, keluar kan ada jamuan lagi, kan. Jadi yang tu semua tidak sepatutnya berlaku lah. Dalam hadis yang lain pula, diriwayatkan Imam Muslim juga, Abdullah bin Abbas, anak dia mati. Lalu dia bagi tahu dekat Quraib. Ada orang ramai pun datanglah nak solatkan anak dia ni. Lalu dia bagi tahu kat pembantu dia Quraib, dia kata tengok kat luar berapa orang. Lalu Quraib pun kata ada 40 orang dah. Lalu dia kata okey, bawa keluar jenazah, kita nak solatkan. Sebab dia dengar Rasulullah SAW bersabda, Ibnu Abbas, dia dengar Rasulullah SAW sabda, ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yusyrikuna billahi syai'a illa syafa'ahumullahu fihi. Tidak ada seorang muslim yang mati lalu solat itu lalu 40 orang fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, lalu ada 40 orang lelaki yang mendirikan solat kepada dia, dan orang yang mati itu pula tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apa pun, kecuali orang itu tadi yang mati itu Allah beri syafaat, Allah bantu dia lah. Dan perkara yang keempat yang boleh kita buat untuk mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan tardidul adzan wassalatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa talabal wasilata lahu, iaitu kita ulang azan, yakni apabila azan Allahu Akbar, kita ulang azan tu, dan bila habis di azan kita doa. Dan sebelum kita doa tu, apa doa azan? Allahumma rabbaha hadhihi ad-da'wah. Dan sebelum kita baca doa tu, habis di azan la ilaha illallah, jadi kita pun ikut la ilaha illallah. Sebelum kita baca doa tu, kita selawat dulu kepada Nabi SAW. Sebab dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, Nabi SAW kata, faqulu mislu ma yaqulu summa sallu alayya. Apabila azan, idza sami'tumul muadzin, apabila engkau dengar muazzin, kau kata macam mana dia kata, kecuali pada dua tempat, iaitu hayya 'alas salah dan juga hayya 'alal falah, kita sebut la haula wala quwata illa billah. Yang lain tu semua sama, ulang je balik apa yang dia baca, habis je kita selawat dulu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dan kalau kita nak selawat panjang lagi, yang terbaik kita selawat Ibrahimiyah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yang tu lafaz yang ada, yang saya baca tu lafaz dalam riwayat Imam Muslim. Yang tuan-tuan mungkin duk lancar tu lain sikit kan. Ya, tak apalah, selawatlah macam tu lebih kurang. Ataupun kita kalau rasa panjang sangat, kita boleh pendekkan, ya Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, baru kita baca Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati Muhammadan al-wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Okay, siapa yang azan je dibuat benda, Nabi SAW sebut halat lahu asy-syafa'ah, dia akan mendapat syafaat. Yang kelima, asyhadatu fi sabilillah, adalah orang yang mati syahid. Mati syahid. Yang seterusnya, okey, asyhadatu fi sabilillah, yang kelima, yang terakhirlah. Habis kot. Okay, jadi itu antara bentuk-bentuk syafaat. Okey. Jadi saya mendoakan supaya kita semua dapat sedikit sebanyak faedah daripada perbincangan pada hari ini. Dan kita kalau boleh elakkanlah, maknanya kita terus minta kepada direct Rasulullah ni. Sebab syafaat Allah SWT sebut dalam tadi yang kita sebut tadi, qul lillahi asy-syafa'atu jami'ah, katakanlah milik Allah syafaat seluruhnya. Semuanya yang apa sahaja pada hari akhirat esok adalah milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Minta Allah bagi kita syafaat. Jadi kita tangguh dulu kita punya perjumpaan. Nasallallahu taala yanfa'ana bima sami'na wa yaj'alana hudatan muhtadin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.